Kemudian kat mana kadar nak tayamum ni? Muka daripada mana? Macam mana kadar muka? Muka wudu. Macam mana kadar wudu kita? Demikian kita sapu. Kemudian tangan sampai ke mana? Hadis tu menunjukkan tangan sampai pergelangan tangan sajalah. Sampai pergelangan tangan. Sehari kita akan lihat ada riwayat Ibnu Umar yang baca selepas daripada itu. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tayammum darbatan. Tayammum itu dua tepukan. Darbatun lil wajh, satu tepukan untuk muka. Wa darbatun lil yadain ila mirfaqain, dan satu tepukan untuk tangan sehingga ke siku. Riwayat ini digunakan dalam mazhab Syafi'i, dan di kalangan major, ulama-ulama yang lain mereka tidak menggunakan di atas alasan ia dhaif. Dan tak sesuai, tak sama dengan apa yang ada di dalam Al-Quran yang tak sebut sampai ke siku, kata mereka.